Nama saya Nik Muhammad Isyad bin Nik Muhammad Sabri. Nombor matrik saya 13DDT20F1089. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fransi bin Muhammad Azam. Nombor matrik saya ialah 13DDT20F1104. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zuhilmi Izwan bin Masaung Elias Abdullah. Nombor matrik 13DDT20F1144. Kami daripada DIZ Sport ingin memberitahu tentang sejarah guli. Jika anda tidak mengenali guli, sila lihat gambar di sini. Baiklah. Berdasarkan maklumat yang telah saya dapat, guli ini, pada zaman dahulu, guli ini dinamakan sebagai kelereng dan ia selalu dimainkan oleh kanak-kanak pada waktu lapang. Menang guli biasa dimainkan oleh kanak-kanak lelaki yang berumur 7 tahun hingga 14 tahun. Pada musim panas, tanah menjadi kering dan memudahkan untuk menggali tanah untuk bermain permainan guli. Dan pada musim hujan, tanah menjadi lekik dan ini menyukarkan untuk menggali lubang untuk bermain permainan guli. Guli diperbuat daripada ketulan kayu yang dibentukkan menjadi bulat sebesar sebiji telur untuk dijadikan sebiji guli. Contohnya seperti ini. Selepas Perang Dunia Pertama, guli diperbuat daripada bahan kapur yang diadun bersama simen. Rupa bentuk guli pada zaman itu ialah seperti ini. Akhir sekali, guli pada zaman sekarang diperbuat daripada kaca. Contoh guli pada zaman sekarang ialah seperti ini. Itu sahaja video daripada kami. Jangan lupa like dan juga subscribe video ini jika anda mahu melihat video-video kami yang akan datang. InsyaAllah. Terima kasih.